Dalam Quran ada tiga kali Allah Ta'ala cerita pasal orang menyesal. Tiga kali Allah cerita. Pertama, masa roh dia baru nak cabut, duk main naik tang ghor-ghorah, dia kata, laula akhartani ila ajalin qarib fa'assaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, boleh tak bagi saya hidup balik? Saya nak bagi sedekah. Sedekah yang paling simple pun terlupa nak bagi sebab tak ada duduk fikir. Satu, dua. Tadi kat sini. Yang kedua, masa buk masuk dalam liang. Bila buk masuk dalam liang, badan tu turun masuk dalam liang. Kita kan badan kita turun berbelah kanan, betul? Kepala kita menghadap kiblat lagu tu. Kita pegang lagu tu, kita buk turun dia. Kaki duduk lagu tu. Masa turun-turun tu, masuk-masuk liang tu, roh dah bercakap dengan Tuhan. Tuhan, boleh tak bagi saya patah balik? Sebab apa? Dia duduk tengok badan dia duduk masuk liang. Tuhan, boleh tak bagi saya patah balik? Boleh tak bagi saya patah balik? Tuhan kata, mana boleh patah balik dah, dah masuk liang. Jangan kata patah balik. Kalau hang keluar daripada kain kapan tu bangun balik, jangan kata hang, hak yang duk hantar tu semua masuk liang sekali. Yang ketiga, masa bila? Setiap hari Jumaat, Tok Imam, kita masih kekal baca surah sajadah. Ah, betul ya? Apa dia ayat dia? Hak belah kiri atas dia. Apa dia? Apa dia? Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Surakallahul Azim. Orang yang tak dan duduk fikir, jenis duk buat dosa tak berhenti, tak berhenti full stopnya. Dia jenis tak boleh berhenti. Dia jenis dah buat, dia kata alang-alang menyeluk pekasah, biar sampai ke pangkal lengan. Alang-alang berjuang, bagi habis sampai mati. Yang ni tak boleh lawan. Dan ketika berkata orang yang berdosa, dia tak ada nak fikir apa pun untuk hidup dia. Dia duk buat, duk buat, duk buat. Bila dia mati, dia bangkit saja dekat alam barzah, dia kata, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Dia dongak kepala dia dekat Allah. Ketika tu hak belah ni pakat lari, hak belah ni pakat lari, hak anak dengan mak pun dah tak tahu dah apa, hak ni dah jadi semua lintah bukang, keluar tak pakai seorang benang, yang pakai seorang saja Nabi kita saja dan para syuhada. Hak tu je yang pakai baju, hak leng semua telanjang, tak ada apa, malu, takut, nak lari tak boleh, nak lari takut, nak duduk diam sekali lagi Tuhan marah, lari juga lari takut, dongak kepala. Apa dia kata? Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbana absarna wa sami'na, kami tengok ni, kami dengar ni, jahanam kami ni, farji'na, boleh tak bagi balik lagi sekali? Na'mal salihan inna muqinun, kami nak buat baik amal soleh, kami nak yakin balik. Jadi saya minta kepada semua hari ini, hak yang saya cerita satu persatu tadi sekadar peringat untuk saya dan keluarga.